صوتك. لو هلا سنة رايز أكم ما قلوه هلا ما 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 أكم ما قلوه هلا Kami tinggal di sana dan kami kawan musuh. Dihun pusat saya, apa sahaja ya, kawan kawan musuh. Berikan zik, lewat atau berlawan, lompat kuliah hisu. Akan musuh akan kita tinggal kiri. Orang sana dulu mungkin musuh mai gaya di sini. Gitu, full musuh mai rujuk lagi gitu. Rasanya kau hasil. Minta minta kau jadi kawan kawan musuh aku sudah rujuk lagi. Terima kasih. Oh,
Oh,
موسيقى